Ini laporan terkini untuk PRK Nenggiri. Saudara-saudara sekalian, memasuki hari ketiga kempen pilihan raya, makin banyak pendedahan yang dahsyat, luar biasa mula kita dengari. Yang paling terkini ialah apabila lebih atau seribu pimpinan dan ahli bersatu keluar parti bersatu, sewaktu kempen PRK Negeri masih sangat ber, berjalan dengan panas sekarang ini. Mereka sebenarnya kecewa atas tindakan pemimpin Parti Bersatu yang seakan-akan kehilangan maruah apabila membenarkan calon daripada Parti PAS pindah Parti Bersatu dan diangkat jadi calon secara tiba-tiba. Di mana kualiti... dan di mana integriti parti pa, uh, bersatu sehingga mereka sanggup menerima ahli baru baru saja tanpa ada apa-apa sumbangan di bersatu jadi calon pula hari ini sekali lagi nak pilih calon suami kena pandai nak pilih calon wakil rakyat pun kena pandai bahang pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri DUN Negeri semakin dirasai apabila Kedua-dua parti kini sedang sibuk dengan jentera masing-masing untuk meraih undi masyarakat. PRK Duninggiri 17 Ogos ini bakal menyaksikan pertembungan satu lawan satu antara Barisan Nasional dan Perikatan Nasional PN. Untuk rekod, Barisan Nasional mempertaruhkan ketua pemuda AMNO Kelantan, Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani, manakala Perikatan Nasional diwakili bekas timbalan Ketua Pemuda PAS Gua Musang Muhammad Rizwadi Ismail. Pastinya, kedua-dua individu tersebut kini berada dalam radar pengundi demi memastikan kebajikan mereka dijaga oleh wakil rakyat yang dipilih. Susulan itu, Ketua Penerangan Pergerakan Putri Amno, Samelia Nur Azizi uh, hari ini dalam TikToknya memberikan satu pengumuman berkaitan pemilihan wakil rakyat. Ini nasihat untuk perempuan-perempuan di luar sana. Kita ni kalau kawin sudah semestinya kita mencari seorang lelaki yang boleh menjaga kita, yang boleh menerima baik buruk, yang sentiasa boleh menyayangi kita dan membantu kita waktu susah dan bersama dengan kita tak kalah senang katanya sama juga macam nak pilih wakil rakyat. Kalaulah kita boleh pilih wakil rakyat yang sememangnya boleh buat kerja dan cakna mengenai orang sekeliling, sudah tentu hidup kita pun akan senang katanya. Maksudnya, nak pilih calon suami pun kena pandai, nak pilih calon wakil rakyat pun kena pandai juga. Sama balance supaya hidup wanita ni tenang pesan beliau di laman sosialnya itu sempena PRK Negeri tidak lama lagi. Saudara-saudara sekalian, itulah pendedahan dan juga uh, perkara yang panas sedang berlegar di PRK Negeri. Ada netizen kata kali ini giliran Parti Perikatan Nasional kalah. Kalau kalah yang dapat kesannya ialah, P, uh, ala, ialah Perikatan Nasional. Tapi kalau Perikatan Nasional menang, sebenarnya tidak ada apa-apa perubahan pun sebab kerusi ini adalah kerusi milik Be Perikatan Nasional. Kalau mereka menang, tetap juga mereka punya. Tapi kalau mereka kalah, oh, itu adalah masalah besar. Kalau Perikatan Nasional kalah dan AMNO Barisan Nasional menang, ini satu detik yang paling bersejarah sekali untuk AMNO Barisan Nasional. Ini mungkin jadi penentu percikan api untuk memulakan kekuatan dan kebangkitan semula AMNO. Apa pendapat anda semua? Adakah uh, anda menjangkakan PRK Negeri akan menyebabkan Perikatan Nasional akan ketahuan sudah ditolak rakyat ataupun mereka akan masih dapat mengekalkan status mereka sebagai pemenang di kawasan Nenggiri. Sila tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Salam sejahtera. Sekali lagi, Akmal Saleh ucap, Selamat kumpulkan 100 juta kepada Jailani Adun Rembia. Semalam, lucunya, Jailani mempersalahkan, cuba mempersalahkan Zahid Hamidi atas tindakannya menyertai parti PAS. Jailani kata, guru kencing berdiri. Dia tiru apa yang Zahid buat katanya. Jailani menuduh Zahid Hamidi sudah lama merancang secara diam-diam untuk menyertai kerajaan perpaduan yang dianggotai oleh Anwar dan DAP. Tetapi dia lupa Bagaimana mungkin Zahid Hamidi dapat mengatur merancang mahu bergabung dengan DAP dan Anwar sedangkan ianya semua hanya ditentukan hanya terlaksana sewaktu berlaku krisis penentuan kerajaan dan perdana menteri pada selepas pilihan raya umum yang lampau yang le lepas. Waktu itu sudah ketahuan. Kita tahu bahawa tiada mana-mana gabungan yang memperoleh oleh majoriti muda sekurang-kurangnya majoriti muda untuk membentuk kerajaan terpaksalah yang di-Pertuan Agong pada waktu tersebut campur tangan dan Baginda telah pun uh, menyarankan supaya dibentuk kerajaan perpaduan akhirnya Zahid Hamidi Menurut, menurut ataupun uh, menjunjung titah daripada keduli yang Mahmudian di Pertuan Agong, lalu terbentuklah kerajaan bersama dengan Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan dan termasuk DAP. Di mana bahagian yang disebut oleh Adun Rembia Jailani ini, yang Zahid Hamidi merancang untuk bersama dengan DAP Anwar Ibrahim? Kalau ada faham apa yang saya cakap itu, anda pasti akan terfikir bagaimana mungkin Zahid Hamidi merancang untuk bergabung dengan DAP dan Anwar Ibrahim. Kalaulah DAP dan Anwar Ibrahim kalah, bagaimana pula dia membentuk ah, itu? Yang fikir-fikirlah. Sebenarnya Zahid Hamidi tiada rancangan pun untuk membentuk kerajaan bersama DAP atau Pakatan Harapan kalau barisan nasional menjadi kerajaan menang majoriti muda ataupun kalau Anwar Ibrahim Pakatan Harapan menang majoriti muda mereka juga tidak mungkin akan bergabung dengan barisan nasional mereka akan bergerak sendiri tapi oleh kerana uh, junjung kasih uh, nasihat ke bawah Maha Mulia di Pertuan Agong untuk membentuk kerajaan perpaduan bagi menyelesaikan kemelut politik pada waktu itu maka bergabunglah mereka yang menjadi persoalan kenapa parti bersatu PAS tak nak bergabung membentuk kerajaan perpaduan pada waktu itu jadi tindakan um, Jailani mempersalahkan, menuduh bahawa Zahid Hamidi merancang secara diam-diam untuk bergabung itu adalah tidak benar beliau sebenarnya lah yang tersalah langkah. Jalani tersalah langkah apabila dia lupa, dia sudah menandatangani aku janji untuk setuju bayar 100 juta ringgit di hadapan saksi dan pesuruh jaya sumpah kalau dia lompat parti itu dia lupa. Nah, apalagi kata ketua pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh, beliau mengingatkan Adun Rembia Muhammad Jailani kami supaya tidak memutar belitkan fakta atau berdalih untuk membayar saman 100 juta kerana melompat parti. Sebaliknya dia berkata dakwaan Jailani bahawa Amnu mahu menjadikan dia muflis uh, dia muflis dirinya sebagai tidak masuk akal serta lari daripada situasi sebenar. Faktanya kamu yang nak tanda tangani perjanjian itu tanpa ada paksaan dan kamu perlu mengambil tanggungjawab apabila melompat parti. Terima sahajalah, terimalah sahaja kenyataan ini dan UMNO hanya menuntut balik janji yang kita sama-sama persetujui sebelum ini, kata Akmal Saleh. Bagaimanapun saya nak ucapkan kepada Jailani, good luck mengumpulkan 100 juta ringgit daripada sekarang untuk dibayar kepada AMNO katanya kepada media di sebuah majlis di Merlimau, Melaka hari ini. Dr Akmal berkata sebagai calon pilihan raya negeri PRN Melaka pada tahun 2021, Jailani sendiri yang menandatangani perjanjian itu. Kata Akmal Saleh, "Kita tidak memaksa dia Jailani untuk tandatangani perjanjian itu." tetapi dia sendiri yang berbuat demikian kerana hendak sangat menjadi calon mewakili AMNO dan Barisan Nasional. Jadi dia perlu bertanggungjawab terhadap apa yang dia persetujui sebelum ini katanya lagi. Adun Rembia itu ketika berceramah di Maranto Gua Musang tiga hari lalu mendakwa tuntutan AMNO sebanyak 100 juta yang sedang di depannya kini bertujuan untuk menjadikan dia muflis mengakui dia akan berdepan masalah dengan isu kewangan jika tuntutan tersebut dipenuhi Jailani bagaimanapun berkata dia akan tetap memberi komitmen terhadap keputusannya menyertai PAS kerana sedar ia adalah harga yang perlu dibayar kerana meninggalkan UMNO BN dia yang asalnya ahli UMNO sebelum menyertai PKR dan berubah menjadi adun bebas diumum menjadi ahli PAS pada 16 Julai lalu ia diumumkan sendiri oleh setiausaha agung PAS Takiuddin Hasan yang turut mendakwa langkah tersebut tidak menjejaskan kedudukan Jailani sebagai ADUN kerana dibuat sebelum Melaka menguatkuasakan peraturan anti lompat parti. "Tak apalah kata netizen. Soal dia sudah lompat parti dan akan kehilangan kerusi itu tidak dipersoalkan sangat oleh netizen kerana dengan lompatnya Jailani, kerajaan Melaka tidak akan ada apa-apa kesannya. Beliau tetap itu-itu juga, kerajaan Melaka pun tetap itu-itu juga. Tak apalah dia dengan kerusinya, kata netizen. Tapi dia harus ingat, dia sudah tanda tangani aku janji. Bersetuju secara sukarela akan membayar denda 100 juta ringgit kalau pindah parti. Untuk rekod speaker Dewan Undangan Negeri Melaka, Ibrahim Durum sudah memberikan tempo sehingga Jumaat lalu kepada Jailani untuk memberikan penjelasan. Tetapi menurut speaker Dewan Undangan Negeri Melaka ini, dia sudah uh, masa sudah tamat dan belum menerima apa-apa penjelasan daripada uh, ADUN Rembia itu. Hujung bulan lalu, Setiausaha Agung Amno Ashraf Wajdi Disuki dilaporkan berkata, parti itu akan memulakan tindakan undang-undang terhadap jalani bagi menuntut ganti rugi dan pampasan sebanyak 100 juta ringgit. 95% netizen dan penganalisis politik kata silap-silap hari bulan besar kemungkinan Jailani terpaksa bayar 100 juta ringgit itu. Buktinya ada tanda tangannya sendiri tanpa dipaksa dan setuju. Jumpa lagi, tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. PRK Nenggiri, kempennya baru masuk hari yang ketiga. Tapi ada sudah ura-ura kata, pilihan raya PRK Nenggiri mungkin akan dibatalkan. Wow, kenapa sampai macam itu sekali? Adakah kalau benar dibatalkan itu akan membawa makna atau membawa keuntungan kepada mana-mana partai politik atau gabungan siapa yang akan menerima laba Tetapi rupa-rupanya ide persoalan PR kiri mungkin akan dibatalkan timbul apabila rupa-rupanya um, penyandang sebelum ini penyandang kerusi tersebut iaitu Azizi Abu Naim sekarang ini masih lagi berjuang di mahkamah untuk mem, uh, untuk menghentikan kempen pilihan raya tersebut kerana beliau masih lagi dalam proses permohonan injuksi saudara-saudara sekalian ini keputusan yang muktamad, kempen di Nenggiri sedang berlangsung Azizi ...tidak boleh halang PRK, pilihan raya kecil kata Suruhanjaya Pilihan Raya. Muhammad Azizi Abu Naim tidak boleh menghentikan kempen pilihan raya kecil PRK... ...yang sedang berlangsung di negeri kata Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Wakil Suruhanjaya itu iaitu Peguam Kanan Persekutuan Ahmad Hanir Hambali... Alias Arwi hari ini memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa permohonan injuksi Azizi adalah akademik. Azizi sedang berusaha untuk menghalang SPR daripada menjalankan PR kenenggiri yang ditetapkan pada 17 Ogos sementara menunggu pelupusan saman utamanya mencabar pemberhentian keahliannya daripada Bersatu. Hanir memberitahu Mahkamah Sivil Petang ini bahawa kempen telah dijalankan sejak hari penamaan calon pada 3 Ogos dan undi pos telah pun dikeluarkan. Azizi tidak boleh menghalang SPR daripada menjalankan tugas perlembagaannya. Sebarang injuksi yang diberikan akan bercanggah dengan kepentingan awam, katanya. Rit pilihan raya telah dikeluarkan pada 28 Jun. Penamaan calon pada 3 Ogos. Proses pilihan raya telah bermula. Pengundian pada 17 Ogos. Yang tinggal ialah pengundian awal dan pilihan raya umum. Proses pilihan raya telah bermula. Lebih-lebih lagi sebab SPR tidak harus dihalang daripada menjalankan tugas perlembagaannya kata Hanir kepada pesuruh jaya kehakiman Arroz Roz Mawar Rozain. Azizi gagal dalam percubaan awal pada 27 Jun untuk Mahkamah Sibil menghentikan sementara PRK Nenggiri. Sementara itu, semasa prosiding mahkamah hari ini, Peguam yang mewakili Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan Muhammad Amar Nik Abdullah berhujah bahawa Permohonan perintah sekatan Azizi telah dipintas oleh peristiwa. Ia seperti memutar balik roda masa. Ia bukan sesuatu yang patut kita lakukan kata peguam Awang Armada Jaya Awang Mahmud. Awang menegaskan bahawa sejak Azizi didakwa telah diberhentikan keahliannya. Ahli politik itu boleh bertanding dalam PRK negeri tetapi tidak berbuat demikian. Sebagai jawapan, peguam Azizi Rajan Navaratnam berkata berhujah bahawa anak guamnya masih mengekalkan ahli bersatu sekaligus tidak hadir pada hari penamaan calon. Rajan menegaskan Azizi tidak mahu menjadi calon kerana ini akan menjejaskan tuntutannya terhadap bersatu. Mawar kemudian menetapkan Isnin depan untuk menyampaikan keputusannya. Sama ada untuk menangguhkan PRK akan datang. Menerusi saman itu, Azizi memohon pengistiharan mahkamah bahawa artikel 10.5 dibacakan dengan 10.4 dan 10.6 perlembagaan bersatu melanggar hak perlembagaannya untuk kesaksamaan di hadapan undang-undang dan kebebasan berpersatuan. Dia berhujah bahawa pemberhentiannya sebagai ahli bersatu adalah tidak sah dan pengistiharan speaker Kelantan bahawa Nenggiri dikosongkan adalah terbatal dan tidak sah. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ha, ini berita pasti membuatkan walauun pembangkang Moroian. Itu kata seorang netizen di ruangan komen. Mereka kata, hahaha, yang kali ini memang akan kena game over terus pembangkang. Akhirnya, apa yang dilaung-laungkan oleh Anwar Ibrahim? Ditunaikan Bermula esok, diesel akan 5 sen lebih murah. Ha. Betul kan? Akhirnya diesel turun 5 sen. Wow, tahniah. Harga runcit diesel akan diturunkan 5 sen kepada RM3.30 seliter bagi tempoh bermula esok hingga 14 Ogos. Kementerian Keuangan berkata ini sejajar dengan tren penurunan bah harga bahan api global. Nah, yang ini Anwar Ibrahim dah banyak kali terangkan. Ramai orang yang viralkan semula video laungan Anwar Ibrahim kalau jadi kerajaan besok harga akan turun. Waktu itu harga minyak kita memang rendah. Uh, memang rendah. Uh, maaf saya harga memang uh, harga dunia minyak dunia adalah rendah dan banding dengan harga minyak Malaysia pada waktu itu sepatutnya boleh diturunkan lagi tetapi tidak diturunkan sekarang ini harga minyak global sudah terlalu mahal dan negara kita pula mempunyai sistem minyak subsidi sebelum penyasaran subsidi diesel yang sangat-sangat menguntungkan bukan saja rakyat Malaysia yang kaya raya tetapi juga para penyeludup minyak di luar negara akhirnya dengan pengenalan subsidi diesel bersasar negara kita kini menikmati penjimatan sehingga ratusan juta ringgit sehari itulah sebabnya kita perlu meneruskan Uh, penyasaran subsidi diesel bersasar ini saudara um, dengan pengumuman penurunan harga minyak ini, maka betullah apa yang kata Anwar uh, Anwar kata kalau tren penurunan harga minyak atau kalau harga minyak global turun kerajaan janji akan turunkan harga, hari ini kita sudah dapat apa yang dijanjikan bermula esok harga diesel akan turun 5 sen. Ah, ha, baguslah kan. Jadi sekarang ni apa pula tuntutan? Nak jadi 50 sen baru gembira. Ha, tak tahulah. Nak kurang pun tak gembira, tak kurang pun tak gembira. Itulah kan. Kementerian Kewangan berkata, ini sejajar dengan tren penurunan harga bahan api global. Walau bagaimanapun, harga RON 97 dan RON 95 Masing-masing kekal pada tiga ringgit empat puluh tujuh sen seliter dan dua ringgit lima sen seliter. Manakala harga runcit diesel di Sabah, Sarawak dan Labuan kekal pada dua ringgit lima belas sen seliter. Pengumuman ini pastinya mengejutkan seluruh rakan pemerhati politik juga rakan. Uh, penganalisis ekonomi bukan saja di Malaysia dan tetapi juga di dunia. Bagaimana kerajaan sekarang ini boleh turunkan 5 sen harga diesel. Itu semua kerana berkat kerja keras daripada uh, para pemimpin yang ada di Malaysia. Jumpa lagi, tinggalkan komen anda share video ini. Keputusan speaker Dewan Rakyat kali ini disambut dengan riang gembira sorak-sorai daripada rakyat jelata daripada netizen ini apabila diumumkan oleh speaker Dewan Rakyat ahli parlimen yang ponteng tegar tak suka <gaduh> datang ber, uh, berbahas ataupun datang ke mesyuarat di Dewan Parlimen ahli parlimen ponteng parlimen Selepas ini tak akan dapat elaun. Silap hari bulan boleh hilang kerusi. Wah. Ramai netizen yang menyambut keputusan terbaru ini iaitu elaun ahli parlimen yang ponteng parlimen mungkin akan dipotong dan silap hari bulan boleh pula hilang kerusi. Ahli parlimen yang gagal menghadiri persidangan parlimen selepas ini kemungkinan akan ditarik elaun kehadirannya. Lebih teruk lagi, wakil rakyat berisiko kehilangan kerusi mereka. Jika tidak hadir bersidang selama enam bulan tanpa alasan sah yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul berkata, Peraturan sedemikian akan berjalan sebaik sahaja Akta Perkhidmatan Parlimen PSA dikuatkuasakan. Jelas beliau, tidak semua ahli parlimen boleh menghadiri semua sesi persidangan pada setiap masa kerana masing-masing mempunyai tugasan rasmi khususnya ahli kabinet. Namun kehadiran adalah wajib melainkan ada perkara lain yang tak dapat dielakkan katanya. Tak apalah, netizen kata kami pun faham, kami pun tahu kamu punya kerja, terutamanya ahli kabinet. Mereka kena ikuti mesurat di tempat lain, jemputan-jemputan yang lain dan lebih daripada itu mereka juga mempunyai kerja yang mereka perlu buat. Terutamanya juga ada juga yang kernas kesihatan. Tapi yang mengecewakan netizen ialah Kenapa sampai begitu kerapnya beberapa pemimpin terutamanya netizen mengaitkan dengan beberapa pemimpin daripada pembangkang yang telah pun uh, dilaporkan kerap tak hadir ke parlimen. Mereka bertanya-tanya, kenapa sampai begitu teruknya kehadiran mereka? Kalau ke, soal kesehatan tak apalah Tapi kadang-kadang bukan juga soal kesehatan Itu yang betul-betul membuatkan netizen jadi bengang Kata ke, uh, Speaker Dewan Rakyat lagi Memang tiada lagi ahli parlimen yang kehilangan kerusi Atas sebab ini, setakat ini Tapi langkah baharu itu penting untuk memastikan tanggungjawab dalam menghadiri persidangan Berdasarkan PSA, saya mencadangkan ahli parlimen yang gagal menghadiri persidangan untuk tempoh tertentu akan kehilangan elaun mereka. Apa-apapun, kita tunggu PSA diluluskan kabinet sebelum dibentang pada persidangan parlimen nanti, katanya kepada media. Akta Perhimpunan Parlimen PSA yang dijangka dibentangkan pada sidang Dewan Rakyat Oktober ini tidak akan mengganti atau memansuhkan akta Majlis Parlimen keistimewaan dan kuasa 1952 akta 347 media pada Oktober lalu tahun lalu melaporkan yang dipertua Dewan Rakyat sedang melihat dengan serius langkah-langkah perlu yang uh, lebih ketat dilaksanakan termasuk memotong elaun ahli parlimen jika mereka berterusan tidak hadir ketika sesi sidang parlimen Johari dilaporkan mencetuskan idea untuk memotong elaun ahli parlimen yang tidak hadir ke sesi sidang parlimen sebagai satu langkah mencegah ketidakhadiran dalam kalangan mereka. Ia kerana yang dipertua Dewan Rakyat tidak mempunyai kuasa mengambil tindakan terhadap ahli parlimen yang tidak hadir selama beberapa hari walaupun ahli parlimen dibayar RM500 sebagai elaun harian. Wow, rupa-rupanya elaun harian dibayar RM500 sehari kalau ahli parlimen itu hadir. Tapi itulah netizen kata, buat apa dibagi 500 itu kalau tak hadir? Lebih baik diberi kepada orang miskin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, komen anda, komen anda.